Ramai gitaris yang belajar pasal skill tapi tak reti pun nak guna. Sebab apa tak reti? Sebab dia tak faham pun apa skill ni sebenarnya. So soalan Ahmad Albab ni, apa itu skill? Sebenarnya satu soalan yang bagus. So saya akan kupas pasal benda ni. Okey, skill ni secara asasnya ialah satu turutan not. Contohnya si major skill kan. Yang daripada situ kita akan bina melodi dan juga harmoni. Melodi ni bahasa mudahnya lagu lah. Macam tu. Harmoni pula bahasa mudah dia ialah chord. Ha. Daripada skill C, C tadi, kita boleh dapat chord-chord macam C, A minor, F, G, ha, macam tu. Kemudian, kita boleh cari melodi dekat situ. Contohlah saya nak cari melodi Twinkle Little Star. Ha, so, saya boleh teka note Twinkle Little Star ni sebab saya faham macam mana nak guna skill. Ha, so, itulah apa gunanya skill ni. Ha, macam tu. Okey, nak lagi jelas, saya bagi contoh lain pula. Contohlah saya nak belajar intro lagu Projector Band, Aisyah. Ha, so, saya tahu dia punya intro tu bunyi dia macam ni. Saya tahu melodi dia, tapi bila nak cari kat gitar, saya tak tahu nak teka note apa tau. Sebab, yelah, tali dia banyak. Lepas tu, nak start di mana, saya tak tahu kan. Jadi, salah satu cara dia ialah kita akan guna skill lah. Cara nak tahu nak guna skill apa, biasanya kita boleh dapat hint daripada chord progression dia. So, kita boleh buka Google chord progression lagu Projector Band Aisyah tu. So, saya akan tengok chord progression dia apa. A minor, D minor, G, C. So, saya akan dapat tahu, okay, ini chord progression dia ni macam banyak guna dalam skill A natural minor. So, mungkin skill dia lah A natural minor. So, saya carilah position untuk skill A natural minor. Okey, sekarang saya ingat melodi lagu Aisyah ni. Okey, sekarang saya cuba cari dekat position tu. Okey, bunyi dia macam okey tapi macam rendah kan. So, saya cari position yang tinggi sikit. Okey, mungkin saya nak guna A, scale A minor yang kat sini. Okey, saya bunyi ni macam lagi better. Ha, nampak tak? Saya boleh cari melodi lagu intro tu sebab saya faham pasal scale tu. Ha, macam tu. So, bila kita faham pasal skill ni, kita lagi senang lah nak teka note apa nak main. Instead of kalau kita nak cari random je, kita tak tahu nak start dari mana. So, skill ni dia akan limitkan tekaan note yang kita perlu pilih. Ha. So, lagi senang lah nak cari melodi lagu. Ha. So, saya harap awak faham lah apa yang saya explain ni. Okay?